Hampir 90% kawasan rantau panjang dan pasir mas Kelantan ditenggelami air banjir. Bagaimanapun keadaan masih terkawal. Difahamkan beberapa hari yang lepas pegawai saya dah nyatakan kawasan rantau panjang ni 90% di air naiklah di kawasan ni kan. Tapi still dalam pengawalan kita, pemantauan kita. Jadi sekarang ni kita nampak yang kawasan lain pula akan berlaku, contohnya Pasir Mas dia akan naik dan juga Pangkalan Kubu. Di sini dia akan surut. Pemantauan terus dilaksanakan pihaknya dengan kerjasama pihak berkuasa lain.